on. Oke. Okay guys, assalamualaikum and have a nice day. Okay, right, bertemu lagi dalam Zack Mobo Channel. Okay, so hari ini saya on the way ke Maib Serdang. Ada event Dikroni. So saya tengok dia punya dekat flyers dia. Ada macam-macam event lah, macam-macam event ada. Drag race. Auto show, motor, lagi airbrush, demo airbrushing, dan lagi banyak lagi lah. So hari ini saya gerak solo sebabnya ada yang saya roger, rakan-rakan lain dia orang pergi dulu. Saya gerak lewat sikit, so jumpa, kalau jumpa dekat sana nanti, kalau sempat jumpa dekat sana lah, kalau tak sempat nak buat macam mana. Ok, tengok belah sana tu macam nak hujan tu, harap-harap tak ada lah hujan nampaknya. Ya, mendung je tak apa, jangan hujan. So agak lama juga saya tak join event-event motor. So hari ni Alhamdulillah diberikan kesempatan, so nak pergi lah. Sebab tengokkan pada dia punya flyers tu macam best je. Harap-harap dipermudahkanlah segala urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, dah sampai dah dekat Serdang ni. Tak tahulah event ni ada lagi ke tak. Tengok macam ramai yang dah balik, macam suram-suram je. Harap adalah sinar. Aduh, macam ramai je. Macamlah ramai ni. So, kita dah sampai dah dekat event ni. So ada apa je. Daftar belum? Belum. Abang ikut jalan ni. Daftar bawa kebok. Oh sana? Bawa motor. Oh, okay. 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 Ramai juga sini. Kena daftar dulu eh. Oh, yeah. Oh. Tak ada. Abang jauh ni, jauh tu exit kat Wimau kan dulu. Ha, boleh boleh. Abang buka handphone dulu. Ha, ada. Kena step. Ha. Okey, sekejap je. Ha. Apa? Okey. Oh, okey. Ha. Saya abang nak 1 2. Oi, banyak ah. Dua boleh lah. Dua. Okey, masih. Ya, sama. Hai. Ah. Ah? On tak kamera? Ah, on. Okey. So Alhamdulillah dah sampai dah. Kita naik atas dulu tengok apa yang ada. Kita mana nak pakai? Thank you.
tadi ada terjumpa dengan Bro Kapcai tadi. Dah lama tak jumpa dia. So alhamdulillah lah, lama juga tak jumpa. So sekarang ni saya dah nak gerak balik rasanya. So hari pun macam dekat sana macam nak hujan. So macam biasa guys, jangan lupa like, share, comment dan subscribe. And thank you for your support guys. Assalamualaikum.